Bueno, sí, por favor. Tío, me parece que es chico. Oğlum biz kirpiş bir tabar mıydı? Mamur gambar semuy mi? Yen tabar gambar. Sapunya itu. Orsnya itu gambar-gambar. Ini ruangan apa nih? Ini studio perancangan. Oh, studio perancangan. Ini betul-betul saya rumah nih. Jadi nari apa sih? Ni apa ni? Ni apa ni? Stadium kah?